So this is our grandma. Grandma. Our grandma. That's our grandma. And this is our foster family's exclusive car. Yes, this is a car. It's really cold. Grandmother is driving this car. Yeah. We're going to her house. Kiru happy ya? Our grandmother is the best, I think so. Yeah. I think so, memang betul pun. Nothing. It's the reality. Jichang. Oh, Jichang! Konnichiwa, Yonichiwa. Konnichiwa. Wait, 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 wait. So this is inside her house. We're going to sleep in there. We have to put our luggage here to view from outside. So cute. He gave us this. Apple? Is it apple? So big. It looks like orange. What is that toilet? What is that? A room? Living room? This is perfect. Oh my god. Oh my god. The famous tonkatsu. Oh my god. Oh my god. And then we share a video. Oh yeah. Wait, this is amazing. Wih, rumah dia ni tak tak dikira kalau orang Jepun rumah dia ni dah kira besar tau. Ya, yeah, ya. Yeah. Betul? Because selalunya is kecil. Betul, betul. いや。これポタツ入ったことある?ポタツ。お、あ、トンカツ。お、いいね。あ、ポタツ。いやいや。どど。すごく。あ、高い。はい。はい。すごくあったかい。あ、ちょっと待ってね。出た。あと、見せ。オッケー。じゃあ、カッリー。 Baru je. Ibu kita. Ibu tiri kita. Ibu angkat lah. Baru je. Potong buah. Ini pear. Pear yang Jepun punya. Bak besar. Okay. Ni pear tau. Bukannya pear hijau yang selalu tu. Dan ni dia punya apple. Fresh. From diorang punya garden. Kat belakang tu. Dan sekarang ni during winter. So dia bagi kita ni. Ni, tengok dia. Dia bagi. Ya Allah, rasa bersalah gila lah yang macam ni. Macam raja bukan apa pun. Tak pakai duit pun. Cetak. Ha, ni lah. Ini sejuk. Ni memang sejuk kan. Dia setiap hari memang sejuk. Daripada first day aku kenal dia. Oh, sepanas yang bilik dia pergi pasang heater. Oh, my God. Ha, ini siapa? Ni siapa? Nampak lah. Paling comel dan dingin. Eww. Okay, tak perlu lupakan. Okay, ni dia bagi coklat ni sedap gila. Okay. Coklat tu sedap gila. Ya, susah. Ni jenang aku ni. Okay. Kau tak kat gambar ni. Mana ni? Dah lah. 28 telur pula tu. 27. Apa nama dia nak masak ni? Apa food ni? Okonomiyaki. Yang campur-campur. Pakai dia. Sebab aku suka macam ni. Macam ni. Itu macam tadi saya buat tu. Macam ni. Ha, bukan. Bukan macam ni kan? Aha. Kenapa dia tak ada guna yang mesin tu dia senang? Dia manpower. Exercise for your hands. Wow, what material ni? What material? Jangan tempat gua tu. Macam tu. これ。あ、オッケー。ソースは?あ、これ。あ、ビーサー。あ、いいね。はい。あ、ビーサー。あ、オッケー。え?あ、うん、うん。あ、あ。ウェアビンガン。ビンガンのウェイ。オッケー、ビンガン。じゃあ。うん。もうかっこやっちゃう。オッケー。じゃあ、じゃあ。うん。いいじゃん。別にいいじゃん。 どうさん、赤ピンがね。あ、かり。私最初の、あ、日本語は。あ、日本語上手。大丈夫。うん、大丈夫。なんなの?はい。いただきます。いただきます。ありがとうございました。オッケー、じゃあ、また。
教えてください。 Cuba saya buat. Boleh. Buat. Sini. Okay, buka pintu ni. Kan? Ha, buka pintu ni. Okay, hi Kiru. Hello, babe. Lepas tu ha. She wants us to wear the kimono. Wow. Kore obi. Ni dalam bilik ni ada ni. Kimono wa kochi. Cakap dia cukup. Cukup, cukup. Kimono. Sorry. Okay, okay. Daijoubu. Kita. Hai. Hai.